Skuad tenis negara akhirnya bernafas lega apabila Persatuan Tenis Malaysia melantik Abdul Hazli Zainuddin sebagai ketua jurulatih baru yang akan menerajui kem negara bagi dua kejohanan utama tahun ini. Hazli komited akan membawa beberapa perubahan ke kem negara dengan misi jangka panjang untuk bawa pulang pingat emas dalam temasya sukan C2025. Okay, actually the first one, I think my vision is to plan the team for 2025 punya gold medal. That's my vision. Yep, untuk team. Yep. Okay, as for now, to be realistic, I think I will do my best. I think our bosses in the LTM set a goal, if possible, to get to group 2 for Davis Cup, and then or at least finish in the top 4 in the Davis Cup. That's the first goal. Given the time, it's not that simple, but I will make sure that I'll give my best. And then for SEA Games, we want to get at least two to three bronze from team event and individual. Itu reaksi jurulatih baru yang akan menerajui skuad negara bagi menghadapi kejohanan Piala Davis dan Sukan SEA Vietnam 2021 akhir tahun ini. Nama Hazli tidak asing dalam sukan tenis di tanah air ini apabila pernah mewakili negara sebanyak 4 kali dalam kejohanan Piala Davis pada tahun 2006, 2007, 2009 dan 2010. Tumpuan utama Hazli adalah untuk membentuk pakar beregu kerana peluang Malaysia untuk meraih pingat lebih tinggi menerusi acara beregu berbanding acara perseorangan. Yang different yang I nak bawa untuk the new SEA Games ni and the future is that I nak start developing a double specialist. Yeah, so kita punya senior ni still lagi very good and still can contribute untuk kita punya country, maybe not in single but in double. Sebab kalau kita compare dengan negara-negara lain, dia orang dah lama ada double specialist tapi kita still tak ada lagi. So that's something new yang I akan buat.